Semua bazar Ramadan tidak dibenarkan beroperasi selagi Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksanakan. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, bagaimanapun jika PKP ditamatkan, pihak Majlis Keselamatan Negara akan menyediakan prosedur operasi standard SOP bagi menentukan perkara berkenaan. Kita akan menyediakan SOP post PKP ataupun selepas PKP. Maka soal yang berkaitan dengan pasar Ramadan dan sebagainya akan ditentukan selepas ini. Sama ada boleh dilaksanakan ataupun dilaksanakan dengan SOP-SOP yang tertentu. Cuma selagi PKP 2 ini diteruskan ataupun tiba-tiba ada PKP lain, pasar Ramadan tidak dibenarkan. Sebelum ini, beberapa negeri telah mengambil keputusan membatalkan penganjuran bazar Ramadan. Ia bagi mengelakkan rakyat daripada berhimpun secara beramai-ramai di sesuatu kawasan yang dibimbangi risiko penularan COVID-19.